Okay, hi guys, kembali lagi dengan episod terbaru. So video kali ni aku nak tunjukkan korang macam mana korang nak buat virtual run kat rumah dengan menggunakan device-device yang tertentu lah. Okay, so specifically kali ni kita nak pakai jam Garmin 245 dengan handphone. Korang perlukan dua benda ni sahaja. Okay, phone korang, korang kena siap-siap install application Zwift. And then login semualah. Okay, so aku dapat update daripada Garmin Malaysia. So hanya dua device je yang boleh pakai yang boleh compatible lah dengan Zwift punya virtual run. Satu Forerunner 245, tak kisahlah 245 Music ke ataupun 245 biasa. Satu lagi 945. Okay, so basically nak connect dia senang je eh. Okay, korang buka Bluetooth korang. Okay, Bluetooth korang tengok sini, Bluetooth dah on eh. So dah buka Bluetooth. Okay, ni jam korang. Okay, jam memang dah ada connection Bluetooth lah. Kalau korang tengok sini, dah memang ada connection Bluetooth lah kat situ eh. Dia dah connect lah. So, pergi dekat sini. Okay, sini sepatutnya korang kena add tau. Add activity. Okay, kena add activity. Tapi tadi aku dah add terus. Activity terus pergi favorite. Okay, so sebab baru benda ni baru explore tadi. Okay, so sekarang ni ready to pair. Okay, so dah buka Zwift. Okay, kita teruskan. Login korang punya account and then kita terus on. Okay, tunggu jap. Zwift ni take time sikit lah, tengok internet kot. Sebab mungkin yang ramai pakai waktu-waktu restriction movement order ni. So aku rasa ramailah yang kat luar sana tengah buat virtual run sekarang eh. Okay, sekarang kita dah masuk. Dia akan automatic connected eh. Kalau korang tengok ni, dia terus automatic connected. Tapi yang paling penting korang kena on Bluetooth. Dia akan terus connect dekat phone lah. Okay, so bila dah connected, okay, kita punya run speed cadence dah connected, heart rate dah connected, speed pun dah connected. Kita terus tekan ok lah. Alright, so biasa-biasa lah, lama sikit. Memang server Zwift ni sejak 2 menjak ni dia agak slow sikit nak compare dengan before-before this punya ni lah. Alright, so right now, okay, kita pergi boleh buat workout. Okay, workout ni yang korang dah set lah. Okay, kalau first korang sign in, login, korang akan dapat satu workout punya schedule. Ni lah. So training ni korang boleh clear lah week berapa semua. Okay, kita terus pergi workout. Okay, so korang kena ready pakai jam dekat korang punya tangan. Okay, nampak ni dah tulis press start ni. So maknanya korang dah kena pakai, dah boleh running, start running lah. Tapi kita tunggu Zwift ni loading. Alright, sementara aku pakai jam ni, korang tengok dulu. Okay, so basically dah connected lah. Alright, senang je. Tak payah nak pergi setting-setting apa, Bluetooth setting ke apa. Okay, terus start macam ni lah. Okay, so nanti aku akan pergi ke living hall. Kita buat percuran kat sana lah. Okay, kita stop dulu. So sekarang kita nak connect kita punya phone ni ke TV kita. Okay, so that kita akan dapat lagi display yang paling besar lah. Kalau ni kan handphone kan kecil je kan. So kita connect kat TV eh. So cara nak connect ni depends kat korang punya TV punya spek. So kalau macam TV kita orang ni, kita pakai 2015 ni, dah lama lah ni. Okay, kita buka screen share, menu screen share. Lepas tu kita, tadi kita pergi application cast to TV. Sekejap aku tunjuk sekejap eh. Okay, kita pergi cast to TV. Okay, so korang tekan start. Okay, remote ni ada add sikit lah. Okay, so pergi TV korang. So kita tengok TV dah connected belum. Okay, so sekarang TV dah connected eh. Sama eh. Alright, so kita pergi balik Zwift tadi. Okay, nampak sama kan kat TV. Okay, kita tekan Zwift. Okay, besar gila. So maknanya korang akan lagi more fun lah untuk run. Lagi semangat lagi untuk run. Okay, ni pun dia ada music juga kot. Tak silap ada music juga pun ni. Okay, kita on music lagi. Nanti kita terus ke workout kita. Jom. Okay, music dah ada. So kita set up, buat set up macam ni lah. Okay, ni kita punya phone, kita punya TV.
So kita boleh start running. Okay, so sekarang kita tengah buat kerja dalam rumah. Ini salah satu cara ya yang korang boleh buat. Tapi rasanya kalau cara ni agak pening juga kot. Okay, so mungkin korang boleh buat skated macam ni ke. Okay, dari tempat pun boleh. Cuma pace tu mungkin korang tepat lah. Sebab pace macam ni cadence agak tinggi. Sebab dia short distance kan, between next cadence to next cadence. Okay, so kalau kita tengok kat sini, kita punya ni dah gerak lah. Rambut pun lebih kurang aku rambut kan. Ya. Okay, boleh baca dah macam-macam lah. Kalau korang boleh baca ni, kalau korang nak laju, okay boleh. Dia cek belakang sikit lah. Macam ni pun boleh. Kalau lari macam biasa pun boleh. Tak pernah juga kan. Yang pastikan korang punya kipas akan stay sauna supaya ruang ni tak jadi macam sauna. Okay. Right. Cool kan? Cumanya 2 jam je lah yang boleh setakat ni. Kami 245 dengan Forerunner 945. Phoenix 6, X ke 6, 5X semua masih dalam developer. Kami sedang developer lagi lah. Okay. Korang boleh tengok macam ni. So kalau macam ni lari pun banyak lari juga yang burn jugalah. Okay, so stay tune. Nanti kami measure kat update ke bawah bila jam-jam kami yang lain boleh buat bocoran and connect to Zwift. Memang very cool. TV besar, sedap tengok lah. Kalau korang pasang lagu, okay, kau punya phone tu boleh pasang lagu siap-siap. Alright, ada notification eh. Okay, so nak running sambil sembang-sembang nak bagi tahu tutorial semua agak susah sikit. Rasa tengah-mengah ni sebab running sambil cakap kan. Okay, so setakat ni dulu video pada kali ni. So aku harap video ni bermanfaat untuk korang. Time-time restriction movement order ni. Dan kita jumpa next video. Okay, check it out.